Kita ke Bumi Kenyalang antara paparan menarik bersedia di studio RTM Kuching Nur Sila Talaha. Nur Sila, dikabarkan kerajaan negeri menggunakan bas mini sebagai pusat pemberian vaksin PPV bergerak untuk tingkatkan vaksinasi kepada penduduk dan IKBN Miri kini dijadikan PPV vaksin jenis Sinovac. Teruskan Nur Sila dengan laporannya. Ya, Farhanabila, pendekatan menggunakan bas mini berkenaan yang dilaksana di Sibu bakal memberi kemudahan serta menggalakkan lebih ramai penduduk menerima vaksin COVID-19. Menurut penyelaras jawatankuasa Pengurus Bencana Bahagian JPBB Sibu, Dr. Anwar Abai, bas mini tersebut akan diubahsuai menjadi bas cucuk vaksin yang pertama di Sibu dan akan bergerak ke kawasan-kawasan kampung atau kawasan terpencil. Jadi bas yang kecil ini, mini bas ini ataupun coaster ini, dia boleh masuk di jalan-jalan yang sempit. Jadi sebab itu saya berterima kasih dengan Pansa, sebuah organisasi swasta di Sibu yang telah meminjamkan bas ini, dan hari ini saya telah diminta untuk melihat keadaan bas ini. Saya amat berpuas hati dan kita akan renovate sedikit bas ini, dan selepas perbincangan insyaAllah kita mungkin melaksanakan program ini pada minggu hadapan. Dr. Anwar yang juga Menteri Muda Kesihatan Awam dan Perumahan berkata perkhidmatan tersebut diwujudkan adalah untuk memberi kemudahan kepada yang tidak dapat datang ke PPV. Beliau ditemui pemberita selepas memeriksa kondisi bas mini berkenaan di PPV bergerak di Dewan Lakis. Perkhidmatan PPV bergerak ini dijangka beroperasi pada minggu depan selepas kerja-kerja pengubahsuai dijangka selesai. Sementara itu, Pengarah Urusan Pansar Berhad, Pemanca Datuk Jason Tai menjelaskan pendekatan tersebut sesuai dengan usaha meningkatkan kadar vaksinasi terutamanya di kawasan luar bandar. Dalam pada itu, institusi kemahiran belia negara IKBN Miri yang sebelum ini dijadikan pusat pemberian vaksin PPV jenis AstraZeneca kini dijadikan PPV untuk vaksin Sinovac. Menurut kenyataan jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri, penerima vaksin yang mempunyai janji temu di Mai Sejahtera mulai hari ini di PPV IKBN Miri perlu hadir dan menepati masa yang ditetapkan. JPBB Miri memaklumkan vaksin yang digunakan mulai hari ini di PPB berkenaan adalah jenis Sinovac. Sejumlah 800 dos vaksin dibekalkan untuk penerima hari ini dan kapasiti itu akan ditambah kepada 1,200 dos. Ini kerana PPV berkenaan mempunyai ruang dan kemudahan yang mencukupi bagi penambah kapasiti suntikan dos vaksin. Dalam pada itu, penyelaras PPV IKBN Miri, Dr. Khan Zin Rong memaklumkan sambutan terhadap vaksin AstraZeneca amat menggalakkan. Jelasnya, sejak 7 Jun hingga semalam, sebanyak 9,000 dos vaksin telah diberikan kepada penerima. Penghantaran vaksin ke pedalaman negeri ini giat dilaksanakan dengan kerjasama Pangkalan Operasi Udara, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon Miri. Menurut Ketua JBPM Zon Miri, Penguasa Bomba Kanan 1, Lau Poh Kiong, inisiatif secara meluas ini dibuat bagi memastikan setiap penduduk mendapat suntikan vaksin mereka. Jaga-jaga kemohonan daripada KKM, kami akan bantu. Sejauh mana pun, tak kira siang, tak kira hujan, tak kira cuaca macam mana pun, kami akan bantu. Supaya tuan-tuan yang berada di pedalaman, di hulu, dapat divaksin sama dengan kami yang di bandar. Beliau ditemui pemberita di Miri selepas penghantaran lebih 1,000 dos vaksin Sinovac ke 9 buah klinik di daerah Telan Usang dan Mulu. Penduduk kampung di pedalaman turut dinasihati supaya tidak melakukan pergerakan ke kawasan lain bagi memudahkan mereka mendapat vaksin masing-masing. Menggunakan pesawat jenis Agusta Westland 139 dalam proses penghantaran vaksin, Komander Pangkalan Operasi Udara Miri, JBPM Penguasa Kanan Bomba 2, Robert James memaklumkan pihaknya bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia sejak 11 Jun lalu untuk penghantaran vaksin dan bantuan bekalan makanan ke kampung yang dikenakan sekatan pergerakan. Bermula dari 11 Jun 2021, kita telah membuat penghantaran pertama sehinggalah hari ini kita telah membuat 5 kali penghantaran vaksin. Selain penghantaran vaksin, kita juga
ada menghantar bantuan bekalan makanan untuk kawasan-kawasan yang terlibat dengan peningkatan kes COVID. Dalam operasi itu, 9 buah klinik kesihatan telah menerima penghantaran logistik COVID-19. Antaranya adalah Klinik Kesihatan Long Seridan, Klinik Kesihatan Long Bang dan Klinik Kesihatan Long Jegan. Operasi disertai kru RTM Miri, 3 orang warga kerja KKM dan seorang anggota bomber udara Miri dengan pesawat dikendalikan oleh penguasa bomber Kapten Muhammad Muiz Matisar. Proses vaksinasi COVID-19 kini rancak dilaksanakan di seluruh negeri dan dalam kalangan penerima pastinya ada yang mempunyai perasaan takut terhadap suntikan jarum. Namun demi keselamatan diri dan keluarga, perasaan itu tetap diketepikan. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Rosita Ampong. Takut pada jarum suntikan terutamanya di kalangan lelaki dewasa, kedengaran agak melucukan. Tetapi ia sebenarnya bukan gurauan, memang ada berlaku di kalangan masyarakat kita. Ikuti perkongsian daripada Wan Zaki Wan alias bagaimana dia mengatasi rasa takutnya itu demi untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Kebek memang ada masalah dengan anxiety disorder, kerisauan yang melampau terhadap apa-apa yang berkaitan dengan medis yang boleh hal-hal kesihatan. Jadi bila kami ada masalah dengan kesihatan kami akan jadi macam cepat cemas. Okay? Sampai kami sanitize tangan kami berlebihan, sampai rosak dah tangan, kulit-kulit tu. Jadi pada masa tu juga bila kerajaan pada kita digalakkan untuk vaksin, jadi kami fikir, kami dalam dilema sebenarnya, kami ada masalah takut dengan jarum, dengan vaksin sekali. Vaksin kami takut, jadi kami takut jarum saja. Tapi atas sebab takut lagi kami dengan COVID tu, jadi kami memilih untuk vaksin lah. Nurse dah ready untuk beri vaksin. Dalam masa hampir-hampirnya cucuk, ya, kami berdiri so kami takut, agak takut dengan jarum. And nurse saya dapat tenangkan kami lah. When kami duduk, relax, ambil vaksin. Sebenarnya vaksin saya dah rasa sakit pun. Pressure memang tinggi. 152 per 100. Dan doktor suruh kami relax and ambil gig sekali. Okeylah, saya dah masalah pun. Jadi kami rasa untuk orang-orang di luar yang takut dengan jarum, ya, sebenarnya jarum tu saya dah apa masalah sebenarnya. Saya dah rasa sakit pun. Tapi kuatkan hati je lah untuk ambil. Saya dah masalah, ya. Saya dah sakit. Zaki menerima suntikan pertama vaksin pada 14 Jun lepas dan akan melengkapkan dos kedua pada 5 Julai nanti. Pengalaman semasa menerima suntikan dos pertama tentu sekali sangat membantu Zaki dalam mengatasi rasa cemas dan ketakutannya pada jarum suntikan. Lembaga Multimedia Sarawak SMA mengambil maklum mengenai isu kesaling hubungan di kawasan luar bandar yang menjadi permasalahan besar terutama ketika pandemik COVID-19 dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Pembesar SMA Dr. Zaidi Razak berkata memahami keperluan dan permasalahan tersebut, Kerajaan Negeri menerusi SMA, Perpadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC dan Unit Permodenan Perkhidmatan Negeri Sarawak SSMU telah mempercepat penyelesaian sementara untuk penduduk luar bandar. Jelasnya, penyelesaian sementara SMA menerusi Wi-Fi saluran menggunakan Very Small Aperture Terminal VSAT kini telah disiapkan dan memanfaatkan 200 komuniti luar bandar seluruh Sarawak. Dalam kenyataan medianya, Dr. Zaidi menambah, melihat kepada keluasan negeri Sarawak, terdapat keperluan untuk mengambil strategi yang lebih menyeluruh dengan menggunapakai jaringan infrastruktur telekomunikasi sedia ada, iaitu rangkaian jalur lebar luar bandar Sarawak yang telah memulakan perkhidmatan jalur lebar berkelajuan tinggi. Setakat 22 Jun lepas, seramai 6,167 ketua isi rumah telah mendaftar untuk perkhidmatan Fixed Wireless Access FWA dan 2,780 individu untuk Wi-Fi top box telah dipasang. Rangkaian jalur lebar luar bandar Sarawak pula menyasarkan 45,000 ketua isi rumah di pinggir bandar dan luar bandar. Manakala 60 lokasi seluruh luar bandar Sarawak telah dipasang dengan VSAT melengkapkan pemasangan 200 Wi-Fi saluran.
Sekian berita dari Surat Kita, kembali bersama Farhan Nabila di Angkasa Puri. Silakan.